Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu kita kembali di Sabah Hits Online TV bersama saya Amira Anwar. Kita ke tajuk utama hari ini. Markus sertai Star Sabah, sumbangan amal bakti untuk Pusat Pendidikan Mualaf dan Tahfiz. Pengawal sempadan sokongan kepada Eskom. Mantan Ahli Parlimen Putatan Dato' Dr. Markus Mojiko membuat keputusan untuk kembali ke dunia politik dan menyertai Parti Star Sabah. Pemimpin yang terkenal dengan kelantangannya bersuara sewaktu menyandang kerusi itu dulu membawa bersamanya 1,110 orang penyokong dari Tanjung Aru, Tanjung Keramat dan Petagas. Tambah beliau, keputusan ini dibuat kerana masyarakat di Putatan telah menggesa beliau untuk kembali dan beliau tidak mahu dianggap lepas tanggungjawab terhadap rakyat Putatan. Menurut beliau, tiada salahnya bersuara mengenai isu sensitif atau tidak sensitif di Putrajaya demi kepentingan rakyat Sabah. Dan beliau juga mahu memberi kesedaran kepada belia agar peka terhadap perjuangan atau isu di Sabah. Beliau telah menyerahkan borang pendaftarannya kepada Presiden Star Sabah, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan di Dewan Miniantub Kampung Devanson kemarin. Pusat Pendidikan Mualaf dan Tahfiz Kampung Telibong Tamparuli menerima sumbangan amal bakti daripada Yang Amat Berbahagia Datin Seri Panglima Haja Julia Salak, isteri kepada Ketua Menteri Sabah. Dalam majlis ini, Yang Amat Berbahagia Datin Seri Haja Julia telah menyampaikan sumbangan pribadi selain keperluan asas dan peralatan pusat tahfiz kepada Pusat Pendidikan Mualaf dan Tahfiz tersebut. Sumbangan itu, Pengarah Jains Datuk Haji Saiful Zaman Sanggul turut menyerahkan sumbangan daripada Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Sabah seperti alat keperluan harian termasuk bakul makanan serta peralatan kepada pelajar tahfiz untuk penghuni pusat tahfiz tersebut. Turut hadir Tuan Awang Juri Awang Tahir, Ketua Penolong Pengarah Jains, Tuan Sadan Husin, Pengawal Daerah Tuaran serta Siti Haryani Yahya, Penolong Pengarah Jains. Pengawal sempadan yang terdiri daripada orang tempatan perlu diaktifkan semula sebagai sokongan kepada Eskom. Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan dalam sidang media berkata, cadangan untuk menghidupkan kembali Border Scout atau pengawal sempadan sebelum ini telah diusulkan bagi menghadapi sebarang kemungkinan. Ujar beliau, hal ini tidak boleh dipandang ringan kerana ia pernah berlaku sebelum ini dan akan berlaku lagi. Oleh itu, beliau berharap penjaga keselamatan di sini mengambil serius kabar ini dan mengaktifkan seluruh jentera keselamatan air, darat dan udara. Jabatan Imigresen Malaysia Sabah telah menghantar pulang seramai 222 orang pendatang asing tanpa izin warga negara Indonesia hari ini. Pengarah JIM Sabah Sharifah Siti Saleha Habib Yusuf berkata, program tersebut adalah siri ke-12 tahun ini dan merupakan kerjasama dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia Kota Kinabalu.
Tambah beliau, proses tapisan kesihatan yang ketat termasuk ujian saringan COVID-19 dan proses pengasingan parti turut dilakukan bagi memastikan tidak wujud penularan jangkitan COVID-19 sebelum penghantaran pulang dilaksanakan. Siti berkata sepanjang tempoh 2021, JIM Negeri Sabah telah mengusir seramai 2,659 orang parti yang melibatkan 1,178 warga negara Filipina, 1,115 warga negara Indonesia, manakala 366 adalah dalam kalangan lain-lain negara. Sudah tiba kita di hujung minggu ini, oleh itu manfaatkanlah masa yang ada untuk beriadah bersama keluarga tersayang. Jangan lupa amalkan SOP, lindung diri, lindung semua. Sekian untuk hari ini, selamat berhujung minggu. Saya Amira, Sabah Hit, Sunline TV.